Kita sambung dengan soalan nombor 8. Gunakan ketah, ketah graf untuk menjawab soalan ini. Jadual 1 di bawah menunjukkan nilai-nilai bagi dua pemboleh ubah X dan Y yang diperoleh daripada suatu eksperimen. Pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh persamaan Y sama dengan P per X kuasa 1 per Q dengan keadaan P dan Q adalah pemalar. Okay, dan table X dan Y, cikgu dah salin semula. Dan A, berdasarkan jadual, bina satu jadual bagi nilai-nilai log 10X dan log 10Y. Jadi apa cikgu akan buat ialah pada kertas graf, cikgu akan tuliskan log 10X melawan log 10Y berdasarkan nilai X dan Y yang diberikan. Jadi kalau untuk log 10X gantikan 0.34, 0.34 jadi eh, log 10 untuk 0.34 ialah negatif 0.47 jadi untuk dua tempat perpuluhan kalau yang kedua ataupun nilai y pula kalau log 10 bagi uh, 47 perpuluhan 68 adalah 1 perpuluhan 68. Jadi kita biasa bundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Okey, cikgu dah lengkapkan nilai-nilai daripada x dan y kepada log10x dan log10y. Okey, jadi kita boleh teruskan kepada soalan B. Dia kata plot log10y melawan log10x dengan menggunakan skala 2 cm kepada 0.1 unit pada paksi X dan 2 cm kepada 0.2 pada paksi Y. Seterusnya, lukiskan garis lurus penyuaian terbaik. Okay, jadi pertama kamu tengok, cikgu dah buat garisan ni. Okay, Kadang-kadang kamu tengok garisan ini terletak di hujung, kadang, -kadang di tengah. Itu bergantung kepada nilai-nilai log 10 ataupun nilai akhir yang kita ada kat sini. Jadi kita kena tengok nilai log 10x tu berada di minimum dia tu yang paling rendah sekali negatif 0.47 jadi cikgu buat sampai negatif 0.5 dan paling besar 0.15 paling besar di sini lah 0.2 begitu juga dengan part C Y nilai paling besar 1.68 cikgu kena fikirkan dulu ok letak di kosong tu di mana ok mesti pastikan ok kalau tidak kalau tak cukup lagi nilai ni akan tertinggi lagi Maknanya paksi X ni cikgu akan turunkan sampai ke bawah ni. Okey, apa yang pentingnya sebelum kamu buat garisan tu, kamu letak jari kamu dulu, kamu kira paksi Y tu cukup tak nilai dia, kalau tak cukup turun ke bawah lagi, kira dulu sampai cukup, kira ke kiri, kira ke kanan. Jadi cikgu dapati bila cikgu tadi, cikgu buat kiri kanan semua dah cukup, baru cikgu buat garisan ini. Okey? Jadi sekarang kita sambung dengan uh, cara menjawab soalan ini. Iaitu kita nak plot okay, Kita dah ada Part uh, paksi tu Kita nak plot kan Jadi pertama uh, Negatif 0.47 uh, 0.4, 0.45, 0.7 dekat sini Dan 1.68 1.6 dekat sini uh, 6, eh, Ini 6.2 6.4, 6.6 6.8 dekat sini Okey, pastikan eh. Okey, jadi 0.4747. Okey, bukan dekat sini. Satu kotak lari. Okey. Ah ha, itu dekat situ. tempat tu dekat X, okey. Kedua negatif 0.37. 37 35 36 37. Ini yang ini 35, lepas tu 1.4. Satu empat dekat sini. 3 37 37. Tiga lima, tiga enam, tiga tujuh, kat sini kosong pelan dua enam, negatif kosong pelan dua enam, dua lima, dua enam, dua lima dan satu uh, pelan satu, satu pelan kosong dua, satu satu kat sini, okay? Eh? Tapi dia kosong eh dua enam, kosong dua lima enam satu kotak, tetapi eh dan kemudian uh, negatif kosong kosong Bukan kosong eh? kosong, negatif kosong kosong. Jadi, sini kosong satu, ni kosong 0.06 kosong lima, kosong kosong enam, kosong kosong Dan kosong enam dua. Okey, dan enam sini, dan enam dua di atas. Uh, di satu kotak saja di atas. Eh? Sebab paksi Y adalah uh, satu kotak tu bernilai kosong pulang kosong dua. paksi X 0.01 Okey? Dan kemudian uh, kalau x uh, Atau log 10 x lah 0.03 0.03 ada dekat sini tiga kotak di sini satu kotak kecil saja 1 2 3 dan uh, 0 0.4 0 0.4 tak okay. di sini. Okey dan kemudian 0.15 sini dan 0.14. Okey, ya. jadi ni 0.1 1214. Okey. Ya. Jadi eh. tengok VA kita ada koordinat pertama 1 2 3 4 5 nampak ada sengit sikit. Jadi kalau nampak ada sengit tu mesti kita check semula. Takut ada apa uh, kesilapan eh ataupun bila kamu dah gariskan tu tengok koordinat mana yang lari tu betul tak berada di situ. Tapi cikgu prefer untuk check dulu Uh, 4.7 dan 1.68 ah, ok yang ini tak betul ok yang ini dah satu, sini 1.6 1.7 dekat sini ok jadi sini salah ok 1.6 1.7 dekat sini jadi 1.68 mesti bawah dia ok eh jadi bawah dia uh, 6.8 bawah sini tak pukul 4.7 uh, so masuk di sini ok lah jadi kamu boleh boleh nampak. Okey, jawapan cikgu tadi pun salah eh. Ha, uh, jadi kamu boleh agaklah dekat di garisan lurus macam tu. Eh uh, kadang kita tengok dulu pada pada garis ni uh, ada tak dia yang jauh-jauh je. Okey, ya. Uh, Satu, dua. Okey, mari kita uji lagi. Yang ini sekali lagi 0.47 dengan 1.68 uh, 37 5, 3, 5, dan 1.4 Kemudian 0.26 Dengan 1.10 uh, 0.07 Negatif kan? Eh? 0.07 dekat sini Dengan 0.62 Dan kemudian 0.03 dengan 0.04 dan akhir sekali, 0.15 dengan 0.14, okey. Jadi, kita sambungkan dengan uh, uh, garis lurus, uh, teknik dengan penyewaan terbaik. Maksudnya, kita cuba sambungkan semua. Kalau boleh, kalau tak boleh, kita pastikan minimum sahaja yang tidak ada pergarisan lurus, pergerakan garisan tersebut. Dan jika ada lebih daripada satu, pastikan satu ada di bawah, satu ada di bawah, di atas garisan tersebut. Ha? Okay, jadi cikgu nak cuba sambungkan ni satu, dua, tiga dia boleh bersambung. Tapi kalau cikgu sambung dengan tiga yang pertama ini, dia akan nampak yang dia tak akan ber bersambung dengan yang itu. Jadi cikgu akan ambil, cuba sambungkan yang hujung. Hujung ini dengan hujung sana pula. Nampaknya masih uh, uh, yang lain tu akan berada di bawah okay. Jadi cikgu akan cuba sambungkan empat yang berada di tengah ni Satu di sini, dua, tiga uh, Itu pun masih uh, tak berapa sempurna Kalau tiga yang ini, tiga ni atas tak langgar Jadi cikgu akan cuba sambung lagi uh, Mungkin tiga yang ini tapi semua yang tak langgar tu berada ada di bawah. Itu pun tak tak sempurna juga. Okey, jadi cikgu nak sambungkan poin kedua dan poin terakhir. Ha, yang itu. Okey, jadi kita tengok berapa banyak koordinat yang tak langgar. Okey, jadi dia akan ada saat yang yang hujung sekali ini dia langgar. Jadi yang atas ni sekali dia tak langgar. Jadi yang atas ni dia tidak buat bergaisan Bawah ni pun tidak bergaisan Okay Jadi basically uh, Okay baik sangat dia tak buat pada garisan ni Mari kita tengok sekali lagi Apa yang tak kena eh Okay cikgu dah check Okay, tak ada apa-apa yang terkurang. Memang garis titik-titik uh, itu -titik tidak berada pada satu garisan yang lurus, betul-betul lurus. Jadi, uh, yang terbaik itu maksudnya kita cuba balancekan antara atas dengan bawah. Walaupun kat sini ada tiga dekat bawah tapi dia agak dekat-dekat lah. Okay, jadi itu yang cikgu boleh dapatkan. Okay, selepas kamu dapat itu, uh, kita tengok soalan dia. Apa lagi dia kata? Uh, itu untuk... Uh, B dah habis, jadi kita sambung dengan C. Menggunakan graf di B, cari nilai P dan Q. Jadi, apa kita akan buat ataupun apa yang cikgu punya biasa buat adalah cikgu akan bina persamaan garis lurus daripada garis lurus yang kita dah lukis ini. Okey, jadi nak bina persamaan garis lurus adalah Y sama dengan MX tambah C. Jadi, pertama kita akan kira nilai kecerunan. Jadi ya, kecurunan itu cikgu akan ambil dua koordinat yang berada dekat sini iaitu negatif 0.37 dan 1.4 dan koordinat yang kedua yang berada di hujung ini iaitu 0.15, 0.14 Jadi ambil uh, kecurunan dia, ambil Y tolak Y 1.4 tolak 0.14 dan tolakkan dengan negatif 0.37 tolak dengan uh, 0.15 jadi tolak 1.4 tolak 0.15 Iaitu 1.26 Bahagi dengan ini berapa? Negatif 0.52 Ok, negatif 0.52 Iaitu kod negatif 0.37 Tolak dengan 0.15 Jadi kita bahagi uh, 1.26 bahagi dengan Negatif uh, 0.52 uh, Kita dapat uh, Negatif 2.42 Okay, jadi negatif 2.42. Jadi ini adalah nilai kecerunan. Nilai C, kita tengok dekat sini saja. Nilai C adalah 0.5. Dan kita tulis persamaan garis lurus ni. Tapi jangan gunakan Y dan X yang ada ni. Tapi kita tengok kepada paksi Y dan paksi X. Apa yang ditulis. Dan dalam kes ni, log 10Y adalah bersamaan dengan negatif 2.42 log 10x tambah 0.5 ok jadi uh, dan matematik tak nak selesai kan jadi kita tengok persamaan yang diberikan ada tak persamaan yang diberikan tadi oh kita tak salin eh? jadi persamaan yang diberikan adalah y sama dengan p per x kuasa 1 per q itu persamaan dia adakah persamaan ini sama dengan persamaan yang kita dapat tidak, belum. Okay? Jadi tidak ataupun belum, jadi kita samakan. Jadi biasanya cikgu akan ambil sama ini dan masukkan log. Okay? Jadi kita masukkan log di sebelah kiri masing-masing. Okay. jadi log 10y sama dengan log 10p per x kuasa 1 per q. Dan yang sebelah kanan kita boleh pecahkan mengikut teori-teori log. Jadi dalam tolak Uh, log 10X kuasa 1 per Q okay, Dan kita sempurnakan lagi Dengan uh, turunkan nilai tu Tolak 1 per Q Log 10X Okey Jadi dalam kes ini Kita kena tahu Y, uh, Y diwakili oleh Log 10Y dan x diwakili adalah log 10x. Jadi keceronan adalah seluruh ini. Okey, yang perkali bagi log 10x ini adalah keceronan dan nilai yang ini adalah nilai C ini nilai M dan nilai M dan C tadi kita dah tahu jadi kita boleh selesaikan sekarang dengan buat perbandingan antara keceronan kita boleh kita nak tahu nilai apa dulu Adi nak turun nilai P dulu, P dekat sini itu nilai C. Jadi kita kata log 10P uh, ialah kosong perpuluhan lima. Kosong perpuluhan lima, jadi kita boleh dapatkan nilai P dengan menyelesaikan persamaan ni. Jadi 10 ni pindah, kosong perpuluhan lima naik atas, jadi 10 kuasa kosong perpuluhan lima. Jadi kita dah boleh dapatkan nilainya iaitu 10 kuasa kosong perpuluhan lima iaitu 3.16. Itu untuk nilai P. Bagaimana dengan nilai Q? Q adalah uh, untuk kecerunan, perbandingan kecerunan. Eh? Jadi ruang tak cukup, jadi kita buka sini lah. Uh, kecerunan dia negatif. Okay, jadi kita kata negatif 1 per Q sama dengan negatif 2.42. Ini tak ada log. Okay, jadi apa kita buat? Pertama, kita boleh buang negatif tu. Jadi 1 per Q sama dengan 2.42 sebab kedua-duanya ada negatif. Lepas tu kita Q kita darab sana jadi 1 sama dengan 2.42 Q. Jadi nilai Q adalah 1 bahagi dengan 2.42. Jadi nilai akhir bagi Q ialah 1 bahagi 2.42 iaitu 0 empat satu tiga kalau cikgu bundarkan kepada tiga angka bererti. Ada tak ada apa-apa dia beritahu um, syarat dia? Okey, jadi tak ada apa-apa yang tu jadi cikgu uh, dekat situ sajalah.